당구 신이라 삼봉 아는 신이 연예기 땡기 삼봉소 무척이 오 무척도 뜯어 보니까 메리 세바 야 띵 야야야야 바쿠야 아아아 왜 왜 나도 사투 라기 그 마스카이 마스카이 마스카라 아케 시야 바투 후야 야야야야야 dia tidur macam ni kereta mana? Kereta ni tempat kereta tidur kena besar sikit kereta tidur alamak tempat masak nah tak ada ni tempat tempat baby tidur. Kecil lagi tak? Aduh. Ni tempat masak.
Makanya dijemput. Jiok depan lo. Ngambil apa-apa tu tak kate. Ngambil apa-apa tu tak kate. Bogasin. Angat ni. Tengah buat kerja. Angat ni. Angat. Okey. No. Tajam. Okey. Ini tempat kereta duduk. Goyang. Tengah muda. Tidak. Tengok. Tidak. Tak guna lagi. Ada kena cinta.